ed è nonna. Baba. Hi. Lagi pakai pun kali kah mandir. Ada ke dorsan gara pergi dek gara ini. Ekstrem ramai lah bos. Ekstrem mall kiri kah. Ani. Ini mana dah mus ni. Video? Lau no no. Kali lau korre. बोझ छुटिनु भयो पछाडि बोझ पर्खिन न बोझ Kiki, do you love? What? No, Dara. What's your What's your